sekalian. Marilah kita bersama-sama menyanyikan dengan penuh semangat lagu Negaraku, Melaka Maju Jaya, Perpusta dan Budaya Membaca. Ini hormatnya dipersilakan. Penuh cahaya bersama menyahut seruan negara, bangsa membaca, bangsa berjaya. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Salam sejahtera, salam satu Malaysia, salam Melaka Maju negeriku sayang, negeri bandar teknologi hijau, Melaka 756 tahun, Melaka Maju fasa 2, berkat tempat cepat. Yang berhormat Datuk Wira Roslan bin Ibrahim, Setiausaha Kerajaan Negeri Melaka, Yang Berusaha Encik Muhammad Aizamuddin bin Muhammad Idris, Pengarah Perbadanan Perpustakaan Awam Melaka, mewakili yang berbahagia Datuk Haji Aminuddin bin Haji Yusof, Pengerusi Perbadanan Perpustakaan Awam Melaka, Yang Berbahagia Datuk Maslina binti Baki, Timbalan Setiausaha Kerajaan Pengurusan, Yang Berusaha Encik Razali, Wakil Pengarah Jabatan Pendidikan Melaka, Merangkap Ahli Lembaga Pengarah Perbadanan Perpustakaan Awam Melaka, Yang Berusaha Wakil Ahli-Ahli Lembaga Pengarah Perbadanan Perpustakaan Awam Melaka, Yang Berusaha Ketua-Ketua Jabatan Negeri dan Persekutuan serta Wakil Al-Fadhil Ustaz Zulkifli bin Haji Yaakob, Pembaca Doa dari Jabatan Mufti Negeri Melaka. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Ila hadrat Nabi Mustafa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kiramul malaikat. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. حمد الشاكرين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وخاتم النبيين وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم يا الله, pagi yang penuh dengan keberkatan dan kemuliaan ini bersempena dengan majlis peresmian program Jom Baca Bersama untuk 10 minit peringkat IGI Melaka bagi tahun 2018, kami menandatangan memuji dan bersyukur kepada-Mu atas ni'mat limpah kurniamu yang tak terhingga ke atas kami, sehingga kami dapat hidup dengan aman, damai dan harmoni, serta dapat melaksanakan tugas-tugas kami sebagai khalifahmu di atas muka bumi. Dan jadikanlah majlis kami masyarakat bagi dan berkat. Ya Allah, ya Zal Jalali wal Ikram, kurniakanlah kami taufik dan hidayahmu, bimbinglah kami ke arah kejayaan, keamanan, kecemerlangan dan kesejahteraan di dalam kehidupan kami di dunia maupun di akhirat. Jadikanlah kami daripada golongan dua orang-orang yang bertakwa, kerja semua segala perintahmu dan menjauhi larangan dan kejahatan, serta jadikanlah kami orang-orang yang ada dalam keridhaanmu. Ya Allah, ya Zal Fadli wal Ihsan, berkatilah segala usaha yang kami anjurkan untuk menjadikan rakyat negeri Melaka rakyat yang maju, sihat, berdisiplin, bertoleransi dan hidup di kalangan masyarakat berbilang kaum bagaikan satu keluarga. Mudah-mudahan program yang diadakan ini dapat melahirkan masyarakat generasi muda yang mencintai ilmu, berakhlak mulia, mentaati agama dan berkemahiran yang tinggi, di samping membudayakan inisiatif membaca dengan tujuan menjadikan perpustakaan sebuah organisasi yang relevan dalam pendidikan selepas waktu sekolah. Allahumma aslih lana dinana allazi huwa ismatu amri wa aslih lana dunyana allati fiha ma'ashina wa aslih lana ukhrana allati ilayha ma'adu waj'alil hayata ziyadatan lana fi kulli khair waj'alil mauta rahatan lana min kulli syarr. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana
wa hab lana min ladunka rahmah innaka antal wahhab. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar wa adkhilnal jannata ma'al abrar ya aziz ya ghaffar ya rabbal alamin. Wassallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam walhamdulillahi rabbil alamin. Majlis Mahkamah kami ucapkan terima kasih kepada Al-Fadhil Ustaz Zulkifli bin Haji Yaakob di atas pimpinan doa itu tadi. Sukacita dimaklumkan bahawa Majlis Pengarah-Pengarah Perpustakaan Awam Semesia. Marilah kita bersama-sama berhenti sebentar dan membaca selama 10 minit secara serentak. Dengan hormatnya, dipersilakan.
tempo 10 menit. Patah tumbuh silam berganti, jangan dilupa pada yang tiada. Jadikan buku teman sejati, bertambah pengetahuan berilmu di dada. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera, salam negaraku Malaysia, salam mata maju negeriku sayang, negeri bandar teknologi hijau, merata 756 tahun, mata maju fasa kedua berkat tepat dengan tepat. Terima kasih kepada saudari pengacara majlis yang berhormat Datuk Gera Rotan bin Ibrahim, usaha Kerajaan Negeri Melaka. Yang berbahagia Datuk Maslina binti Baki, Imbalan Ketua Pengurusan Kerajaan Negeri Melaka, Encik Razali, Wakil Pengarah Pelajaran Melaka, merangkap ahli lembaga pengarah perpustakaan, Ustaz Zulkifli bin Yaakob selaku pemimpin bacaan doa kita pada pagi ini, ahli-ahli lembaga pengarah perpustakaan, ketua-ketua jabatan negeri dan persekutuan, sejurusa Jakun, para pelajar, guru-guru, rakan media masa, tuan-tuan dan puan-puan yang saya hormati. Syukur kita kepada Allah Subhanahu Wa Taala kerana dengan limpah kurnianya dapat kita berkumpul pada pagi ini di majlis perasmian program Jom Baca Bersama untuk 10 minit peringkat negeri. Lebih dahulu saya menyampaikan salam takzim kepada yang berbahagia Datuk Haji Amiruddin bin Yusuf selaku pengurusi perpustakaan yang tidak dapat hadir bersama-sama kita pada hari ini kerana mempunyai ketentuan yang lain. Oleh itu, saya akan membacakan teks beliau. Alhamdulillah, bersua lagi kita pada majlis perasmian Jom Baca Bersama untuk 10 minit bagi tahun kelima berturut-turut. Masih segar lagi diingatan saya pada kali pertama pihak perpustakaan menganjurkan program yang sama pada tahun 2014 di atas pentas yang sama dan di dalam program yang sama. Pejam celik, kini kita telah pun berada di tahun kelima penganjuran dan saya merakamkan ucapan tahniah kepada perpustakaan atas kejayaan penganjuran pada setiap tahun. Belum saya ucap lebih lanjut lagi, saya ingin mengalu-alukan kehadiran Yang Berhormat Datuk Wira Rosan bin Ibrahim serta Usaha Kerajaan Negeri Melaka dan mengucapkan ribuan terima kasih kerana kemudian beliau hadir untuk merasmikan program ini. Sebentar nanti, persediaan Yang Berhormat Datuk Wira hadir memenuhi undangan pihak perpustakaan membuktikan pimpinan Kerajaan Negeri Melaka amat menyokong program Galakkan Membaca seperti program Jom Baca Bersama untuk 10 minit peringkat negeri Melaka bagi tahun 2018 yang kita anjurkan ini. Tidak dilupakan juga kepada semua tetamu yang berkesempatan hadir ke perpustakaan hari ini, saya merakamkan penghargaan atas kehadiran tuan-tuan dan puan-puan di dalam memeriahkan majlis kita dan seterusnya menyambut baik usaha perpustakaan untuk menggalakkan amalan membaca di kalangan masyarakat. Tuan-tuan dan puan-puan yang saya hormati sekalian, alhamdulillah kita telah pun selesai membaca bersama-sama untuk 10 minit tadi. Untuk makluman semua, program inisiatif membaca yang mula diperkenalkan pada tahun 2014 ini adalah cetusan idea oleh Majlis Pengarah-Pengarah Perpustakaan Awam se-Malaysia dengan konsep berhenti sebentar daripada melakukan apa jua pekerjaan dan membaca selama 10 minit tidak kira di mana kita berada. Walaupun dalam tempoh yang singkat, ia diharapkan dapat merangsang minat masyarakat untuk mula membaca dengan harapan ia merubah menjadi satu gaya hidup dan menjadi budaya dalam masyarakat. Saya percaya apa juga bahan yang kita telah baca tadi, banyak maklumat dan juga ilmu pengetahuan yang kita peroleh. Bayangkan jika ini menjadi amalan kita seharian, sudah pasti kita akan menjadi orang yang berilmu dan berpengetahuan. Program yang diadakan Saban tahun ini dijalankan pada bulan April sempena Hari Buku dan Hak Cipta Sedunia yang diiktiraf oleh Pertubuhan Pendidikan Sains dan Kebudayaan Pertubuhan Bangsa-Bangsa Bersatu UNESCO pada tanggal 23 April.
Program ini juga semakin dikenali dan menjadi satu jenama membaca di peringkat kebangsaan. Ini terbukti dengan peningkatan penyertaan dari tahun ke setahun. Izinkan saya untuk berkongsi dengan semua hadirin statistik penyertaan program Jom Baca Bersama untuk 10 minit di peringkat Negeri Melaka dan juga peringkat kebangsaan. Bermula pada tahun 2014, seramai 2,500,050 orang di seluruh Malaysia telah menyertai program ini dengan Melaka mencatat 134,336 orang. Pada tahun 2015 pula, penyertaan dari seluruh Malaysia mencatat seramai 2,542,639 orang dan di negeri Melaka mencatat seramai 158,649 orang. Pada tahun 2016, bilangan penyertaan dari seluruh Malaysia terus bertambah dengan mencatat 4,250,076 orang dan begitu juga peningkatan penyertaan di Melaka yang mencatat seramai 173,857,000 orang. Pelaksanaan program ini yang diharapkan dapat memupuk minat membaca di kalangan rakyat Malaysia sekaligus menjadikan perpustakaan relevan dalam masyarakat kini bagai sudah berada di landasan yang tepat kerana untuk tahun keempat pelaksanaan program Jom Baca Bersama untuk 10 minit pada tahun 2017 peningkatan penyertaan rakyat Malaysia terus menyelah yang mencatat seramai 5,794,218 orang. Perpustakaan turut berbangga kerana pada tahun 2017 penyertaan orang Melaka dalam program ini buat pertama kalinya mencecahkan angka 200,000 apabila mencatat penyertaan sebanyak 200,528 orang. Tuan-tuan dan puan-puan yang saya hormati sekalian, terbukti sudah program Jom Baca Bersama untuk 10 minit ini semakin sinonim dengan masyarakat dan usaha ini mendapat sokongan dan kerjasama yang semakin meluas. Inisiatif membaca di kalangan masyarakat Malaysia dilihat sebagai satu sumbangan khidmat sosial kepada masyarakat yang melibatkan segenap lapisan masyarakat yang terdiri daripada pemimpin hinggalah kepada masyarakat di kampung dan di pelbagai lokasi seperti jabatan kerajaan, swasta, sekolah, pusat pembelajaran dan sebagainya. Perpustakaan turut mendapat kerjasama yang erat dan menyokong dan sokongan sepenuhnya daripada kerajaan di Melaka untuk semua jabatan kerajaan menjalankan program tersebut di jabatan masing-masing. Selain itu juga, kita mendapat sokongan daripada institusi pengajian tinggi awam dan swasta serta semua tadika dan tabika di bawah kemas, perpaduan dan Jabatan Agama Islam Melaka dan yang paling utama sekali ialah kerjasama yang erat daripada Jabatan Pendidikan Negeri Melaka untuk pelaksanaan di semua sekolah. Kita juga mendapat kerjasama erat daripada Jabatan Kebajikan Masyarakat dan Japrun di seluruh Negeri Melaka apabila kita memperluaskan program Jom Baca Bersama ini yang telah diadakan pada setiap bulan semasa penyampaian bantuan. Tuan-tuan dan puan-puan yang saya hormati sekalian, perpustakaan sebagai sebuah badan berkanun di Negeri Melaka ini diberi tanggungjawab oleh kerajaan negeri untuk menerajui program galakan membaca kepada masyarakat di Negeri Melaka. Kerajaan negeri dan juga persekutuan telah menyediakan sebanyak 68 buah rangkaian perpustakaan yang meliputi perpustakaan negeri, perpustakaan cawangan, perpustakaan komuniti, perpustakaan pekan, desa dan juga baskara. Besarlah harapan saya agar perpustakaan tidak bersendirian dalam berjuang untuk menjayakan apa jua bentuk kempen pembacaan. Kerjasama dan bantuan seperti yang ditunjukkan dalam program Jom Baca Bersama untuk 10 minit ini menjadi bukti sekiranya kita bekerja sebagai satu pasukan dengan sokongan dan dukungan semua pihak, kejayaan pasti menanti kita. InsyaAllah jalinan kerjasama ini akan kita kekalkan, diluaskan lagi di lain-lain program pembacaan. Akhir kata, saya ingin merakamkan ucapan setinggi terima kasih kepada semua yang terlibat secara langsung dan tidak langsung dalam menjayakan program kita pada hari ini. Saya syabas dan tanya kepada semua pihak kerana bertukus rumus untuk menjadikan program ini sebagai satu realiti. Adalah jalan menuju kejayaan. Buku adalah sahabat. Ayo, marilah membaca.
Sekian, wabillahi taufik wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perpustakaan Awam Melaka, mewakili Yang Berbahagia Datuk Haji Amiruddin bin Haji Yusof, pengerusi Perbadanan Perpustakaan Awam Melaka, di atas ucapan yang disampaikan. Hadirin hadirat yang dihormati sekalian, kini majlis dengan segala hormatnya mempersilakan Yang Berhormat Datuk Wira Ruslan bin Ibrahim, Setiausaha Kerajaan Negeri Melaka, untuk menyampaikan ucapan seterusnya merasmikan program Jom Baca Bersama untuk 10 minit tahun 2018. Dengan segala hormatnya, kita silakan. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera dan salam negara Indonesia. Salam Melaka Maju Negeri Tersayang, Negeri Masyarakat Indonesia, Melaka 76 tahun, Melaka Maju Pasal Kuru, Bekat, Tepat, Tepat. Terima kasih kepada saudari Puan Majlis. Yang Bahagia Datuk Mazlina Baki, Timbalan Pusaka Kajian Negeri Pengurusan. Yang Bahagia Datuk Hajar Rahman Latif. Yang Bahagia Encik Muhammad Aizamudi bin Muhammad Idris, Pengarah Perpustakaan Perbadanan Perpustakaan Awam Melaka ataupun dikenali sebagai Pengustam. Yang Berusia Encik Razali bin Abdul Rahman, Wakil Pengarah Pendidikan Negeri Melaka, rangkap Ahli Lembaga Pengarah Perpustam, Ahli-ahli Lembaga Pengarah Perpustam, Ketua-ketua Jabatan Peringkat Negeri dan juga Persekutuan, Setiausaha-setiausaha Jabron, Encik Ustaz Zulkifli bin Yaakob selaku baca doa kita pada pagi tadi, sebentar tadi, para guru, para pelajar, rakan-rakan media, tuan-tuan dan puan-puan yang saya hormati sekalian. Alhamdulillah, setinggi-tinggi kesyukuran kita panjatkan kepada Allah SWT kerana dengan limpah rahmatnya kita dapat bersama-sama hadir dalam majlis ini yang penting dan bermakna, iaitu perasmian program Jom Baca Bersama untuk 10 minit peringkat yang menjangka pada tahun atau bagi tahun 2018. Tahniah pihak Perbadanan Perpustakaan Awam Melaka atau Pustam atas penganjuran program Jom Baca Bersama untuk 10 minit ini dengan jayanya. Saya agak tertarik dengan konsep baca bersama 10 minit yang diadakan pada hari ini. Tepat jam 11 hingga 11.10 pagi tadi, kita telah membaca serentak di seluruh Malaysia dan di pelbagai lokasi. Sarana berhenti sebentar untuk memberi laluan kepada aktiviti membaca bagi saya adalah satu penjenamaan semula konsep membaca di Malaysia dan sebagai satu simbol komitmen amalan membaca yang hendak kita hidupkan atau kita pupukkan bersama dan kita budayakan dalam kehidupan kita seharian. Lebih membanggakan lagi, program ini telah berlangsung selama 5 tahun berturut-turut. Dan yang juga kita ucapkan kepada Majlis Pengarah-Pengarah Perpustakaan Awam Malaysia dan tahniah juga kepada Perpustakaan kerana menjadi peneraju program ini di peringkat yang nyata. Saya juga ingin merakamkan ucapan tahniah kepada semua agensi kerajaan, swasta, NGO, sekolah-sekolah serta institusi pengajian tinggi yang telah turut sama mengambil bahagian sempena kempen membaca nasional ini yang diadakan serentak bersama-sama dengan perpustakaan-perpustakaan awam di seluruh negara. Penyertaan demi penyertaan dituntut daripada semua pihak dan ia menjadi penyumbang kepada peningkatan setiap tahun seperti yang telah dinyatakan oleh pengerusi ataupun pengarah Perpustakaan Kota tadi. Dan kita lihat daripada tahun 2014 di mana program ini telah dimulakan dan setiap tahun kita lihat terdapatnya peningkatan daripada bilangan orang yang mengambil bahagian dalam program tersebut. Yang bagi Datuk, tuan-tuan dan puan-puan, Allah SWT telah berfirman dalam surah Al-Ahlaq ayat 1 hingga 5 yang bermaksud, bacalah dengan menyebut nama Tuhanmu yang menciptakan. Dia telah menciptakan manusia daripada segumpal darah. Bacalah, dan Tuhanmu yang Maha Pemurah, yang mengajar manusia dengan perantaraan kalam. Dia mengajarkan kepada manusia apa yang tidak diketahui. Nabi Muhammad SAW juga telah menyebutkan dalam sabdanya yang bermaksud, menuntut ilmu itu diwajibkan bagi setiap orang Islam. Ini seperti mana yang telah diriwayatkan oleh Ibnu Majah, Al-Bahaki, Ibnu Abdul Bar dan juga Ibnu Adi daripada Anas bin Malik.
petikan ataupun berdasarkan kepada ayat Al-Quran dan juga hadis sahih ini telah membuktikan bahawa agama Islam telah meletakkan membaca sebagai asas dalam kehidupan dan seiring dengan kepentingan ilmu pengetahuan bagi mencorakkan kehidupan di masa hadapan. Oleh itu, pihak kajian bertanggungjawab menyediakan prasarana yang terbaik untuk rakyat bagi menggalakkan kecenderungan membaca di kalangan masyarakat. Ini yang telah digariskan berkajian, iaitu melahirkan seberapa banyak modal insan yang berkualiti dan juga cemerlang yang dapat mewujudkan daripada kita semua untuk mengamalkan pembacaan, untuk mencari ilmu pengetahuan dan seterusnya menjana pemikiran kelas pertama bagi mengisi masyarakat sebuah negara maju. Oleh itu, usaha menjayakan dan menzahirkan transformasi nasional 2050 atau TN50 di peringkat nasional dan transformasi Melaka 2050 atau TM Melaka di peringkat di Melaka bukan saja terletak di tangan kerajaan, namun ianya bergantung juga kepada rakyat itu sendiri. Oleh kerana itu, negara memerlukan modal insan berkualiti dan cemerlang yang akan menentukan arah tuju negara pada masa akan datang. Individu berpengetahuan dan berilmu sudah tentunya akan dilahirkan daripada perkembangan pembacaan melalui perkembangan pendidikan, pembelajaran dan juga semua rujukan yang disediakan oleh pihak kerajaan seperti institusi pendidikan dan juga perpustakaan yang akan menyumbang kepada masyarakat kelas pertama. Yang bagi Datuk, Tuan-tuan dan Puan, kita kini telah berada dalam era revolusi pengnasian keempat, iaitu RR4 yang dibawa dan diwarnai oleh pembangunan teknologi pesat, khususnya internet yang menjadikan dunia tambah sepadan. Internet kini menjadi sebahagian daripada kehidupan harian manusia sejagat, bukan sahaja dalam hubungan sosial tetapi juga terhadap pembangunan ekonomi dan politik serta dalam pelbagai aspek. Segala-galanya telah berubah termasuk sumber maklumat dan ilmu pengetahuan yang kita perolehi. Wujudnya pelbagai jenis bahan bacaan secara maya yang hanya boleh diakses di hujung jari menggunakan telefon pintar dan gadget-gadget yang terkini. Oleh itu, pendekatan menggalakkan ataupun pendekatan galakkan membaca juga perlu diseimbangkan dengan pergerakan teknologi yang berkembang begitu pesat. Masyarakat khususnya para pelajar perlu diberikan kemahiran literasi maklumat yang bukan sahaja menajamkan kemahiran mencari maklumat tetapi mampu mengolah serta menapis setiap maklumat yang diperolehinya, utamanya daripada sumber tanpa sepadan. Masyarakat perlu dipandu untuk merujuk semua maklumat yang sesuai, tepat dan pantas. Mahir untuk merujuk dan mencari ratusan ribu buku di rak serta bijak mengakses jutaan koleksi daripada sumber elektronik. Dalam era ini juga, perpustakaan perlu lebih proaktif dalam memberikan perkhidmatan mengikut perkembangan teknologi dan kehendak masyarakat khususnya generasi muda bagi memastikan perpustakaan akan terus relevan. Namun begitu, sumber bacaan yang bentuk fizikal seperti buku, akhbar dan majalah tidak perlu diketepikan begitu saja kerana bagi saya ianya boleh diwujudkan ataupun ianya boleh mewujudkan bahan tersebut di kalangan dalam bentuk digital yang ada di kalangan kita yang merasakan lebih puas dengan membaca bahan bacaan seperti yang saya sebutkan tadi. Yang berbagai Datuk-Datuk, Tuan-tuan dan Puan-puan sekalian, pelbagai kaedah boleh diterapkan bagi mencapai matlamat melahirkan budaya membaca dalam kalangan masyarakat. Saya percaya asasnya mestilah bermula daripada peranan dalam keluarga. Institusi keluarga pada asalnya yang terdiri daripada Datuk Nenek, Ibu Bapa, Abang, Kakak dan juga adik-adik adalah bersama-sama bertanggungjawab untuk membentuk, menyemai dan memupuk minat membaca di kalangan ahli keluarga dan tentunya melestarikan budaya membaca di kalangan rakyat Malaysia. Kepada ibu bapa, jadilah individu contoh untuk mengamalkan membaca kepada anak-anak dengan menerapkan amalan membaca di kalangan keluarga. Bersama-samalah kita mengadakan aktiviti-aktiviti sampingan berkaitan pembacaan dengan mewujudkan sudut bacaan di rumah, membawa anak-anak berkunjung ke perpustakaan, kedai buku dan pesta buku serta hadiahkanlah buku ataupun bahan bacaan sempena hari-hari tertentu. Jika ini berlaku dalam setiap ahli keluarga, ia akan merangsang minat ahli keluarga untuk mendalami ilmu pengetahuan dan menjadikan membaca sebagai amalan yang menyeronokkan dan akan menjadi satu budaya yang sukar ditinggalkan kelak.
Yang bagi Datuk, tuan-tuan dan puan, saya berharap agar kempen galakan seperti ini diperhebat dan diperkasakan lagi untuk masa-masa yang akan datang. Oleh itu, saya percaya pihak Prof. juga memerlukan rakan-rakan strategik yang terdiri daripada agensi kerajaan, swasta dan juga NGO untuk sama-sama bekerjasama dalam menguatkan lagi usaha dalam menjadikan membaca sebagai satu kemestian. Saya percaya dengan bantuan semua pihak, kegemilangan budaya membaca dan budaya ilmu kembali bertapak dan akan diagungkan oleh masyarakat kita. Marilah kita sama-sama berganding bahu menjayakan program seumpama ini dengan semangat berpasukan, usaha bersungguh-sungguh melalui perancangan rapi dan sokongan oleh semua pihak, insyaAllah akan menjadi penentu kejayaan kempen ini. Akhir kata, saya sekali lagi melakamkan ucapan setinggi-tinggi terima kasih kepada pihak Ustaz dan semua yang terlibat dan berharap program ini diteruskan demi pembangunan sahsiah masyarakat melalui nilai murni yang diterbitkan melalui pembacaan. Saya juga berharap agar program ini memberikan impak yang besar dalam kalangan masyarakat negeri dan juga negara. Dengan lapas Bismillahirrahmanirrahim, saya dengan ini merasmikan program Jom Baca Bersama untuk 10 minit peringkat 50 dan tahun ini. Sekian, wabillahi taufiq wa hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dapat kita akhiri kepada yang mohon kepada Tuhan dan dipohon ada yang mohon kepada Tuhan untuk utar berada di atas kertas bagi acara seterusnya. Dipersilakan yang berbahagia Datuk Mas Dina binti Baki, yang berusaha Encik Muhammad Aizamli bin Muhammad Idris dan yang berusaha Encik Razani bin Abdul Rahman untuk naik ke pentas bagi mengiringi yang berhormat Datuk Mira Roslan bin Ibrahim serta usaha kerajaan negeri Melaka bagi menyempurnakan acara seterusnya. Untuk itu, majlis dengan suka ceritanya mempersilakan yang berhormat Datuk Mira Roslan bin Ibrahim untuk menandatangani pelak pencapaian program Jom Baca Bersama untuk 10 minit tahun 2017 dengan suka ceritanya dipersilakan. Bagi penyertaan terbaik program Jom Baca Bersama untuk 10 minit tahun 2017 bagi kategori tadika dengan penyertaan 6,797 orang dipersilakan Tabika Kemas Negeri Melaka. Bagi kategori sekolah rendah dengan penyertaan berjumlah 1,534 orang, dipersilakan Sekolah Kebangsaan Taman Bukit Rambai. Bagi kategori sekolah menengah dengan penyertaan berjumlah 1,474 orang, dipersilakan Sekolah Menengah Kebangsaan Tinggi St. David. Diteruskan dengan kategori Institut Pengajian Tinggi Awam Swasta dengan penyertaan berjumlah 1,004 orang,
Dipersilakan College Professional Mara Aimori. Dan bagi kategori jabatan agensi kerajaan swasta negeri Melaka dengan penyertaan berjumlah 500 orang, Majlis Bandaraya Melaka Bersejarah. Jika cita dimaklumkan bahawa tiada wakil dari Majlis Bandaraya Melaka Bersejarah pada hari ini, dan kita akan teruskan dengan penyampaian penghargaan kepada Jeperun Dom Negeri Melaka bagi program Jom Baca Bersama untuk 10 minit. Dipersilakan Setiausaha Wakil dari Jeperun Duyok. Jeperun Tanjung Bidara. Jeperun Asahan. Jeperun Merlimau. Dan penyertaan terbaik bagi program Jom Baca Bersama untuk 10 minit tahun 2017 peringkat Jeperun Dom Negeri Melaka, dipersilakan Jeperun Rim dengan jumlah penyertaan 6,000 orang. Diteruskan dengan penyampaian hadiah bagi pertandingan jejak maklumat bersama dengan program Jom Baca Bersama untuk 10 minit tahun 2018 yang telah berlangsung pada awal pagi tadi. Dipersilakan wakil tempat ketiga, kumpulan Bibliophile dan SNJK Makerbank. Naib Johan yang akan membawa pulang wang tunai RM250. Dipersilakan kumpulan Little Einstein dari SMK Bukit Baru. Dan Johan yang akan membawa pulang wang tunai RM300, dipersilakan kumpulan Omega Night dari SMKTV Melaka. Tahniah diucapkan. Dan kita mohon kepada semua kumpulan untuk naik ke pentas bagi sesi bergambar. Dipersilakan.
Begitulah tadi sesi penyampaian hadiah dan penyertaan terbaik. Dan pertandingan yang telah diadakan, tanya diucapkan kepada para pemenang. Sebagai tanda penghargaan Majlis Doktor Kedatan yang berusaha Encik Muhammad Azamuddin Muhammad Idris, pengarah perpustakaan untuk menyampaikan cendermata penuh hormat Datuk Mira Roslan bin Ibrahim, Setiausaha Kerajaan Negeri Melaka. Majlis merapatkan ucapan ribuan terima kasih kepada Yang Berusaha Encik Muhammad Azamuddin. Maka berakhirlah sudah Majlis Perasmian Jawapan Jom Baca Bersama untuk 10 minit. Lagi pun untuk tim di sekolah mengambil gambar bersama dengan peserta Jom Baca Bersama untuk 10 minit.